Peristiwa terkena serpihan bom di baling individu upahan komunis sehingga menyebabkan kecacatan kekal pada kaki kiri sukar dilupakan bekas anggota pasukan polis hutan PPH Muhammad Dairubi Mustaqim, 71 tahun. Menurutnya, kejadian berlaku pada 3 September 1975 di Kem Brigade Tengah PPH Jalan Pekeliling Kuala Lumpur. Muhammad Dairubi berkata seramai 18 anggota pelatunnya mengalami kecederaan parah akibat terkena serpihan bom berkenaan. Menurutnya, kejadian itu turut menyebabkan dua rakannya daripada Kompani C meninggal dunia selepas bom berkenaan terkena di bahagian dada dan leher, manakala ramai lagi yang lain mengalami kecederaan parah. Beliau berkata demikian ketika ditemui dalam majlis meraikan sempena sambutan Hari Polis ke-214 di rumahnya di Taman Pancur Jaya, Seremban pada Khamis. Macam tu baris ni tengah baris ni. Abang ni orang. Satu pelatuk.